satu suasana yang telah lama tidak kita dapat merasainya, dan menjadikan lebih istimewa lagi ialah apabila Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan ahli-ahli Jemaah Menteri dan keluarga dapat berjalan santai bersama-sama dengan rakyat. Dan ini membawa simbolik teguh bersama keluarga Malaysia yang juga merupakan tema perayaan pada tahun ini. Yang penting sekalinya ialah kita kembali kepada satu suasana penuh keceriaan, dan ini juga membawa kepada erti bahawasanya kebersamaan, keterangkuman dan kesyukuran yang menjadi teras kepada konsep keluarga Malaysia dapat kita jelmakan sepanjang kita menyambut bulan kemerdekaan. Dan yang penting juga, kita harap ini akan membawa kepada awareness untuk semua orang mengambil bahagian dalam menyebarkan jalan kebenaran. Dan yang penting lagi, memperkasakan semangat patriotik kecintaan kita pada negara sebagai rakyat Malaysia.